Assalamualaikum. Malam ni kita semua tahu yang kita kena wajib menang kat atas Vietnam. Apa-apa pun aku just nak pesan dekat Abang Di Paula. Abang, saya support Abang tau. Walaupun ramai benci Abang sekarang, tapi saya support Abang. Betul, saya siap tampal kat bilik saya gambar Abang tau. Tak percaya? Ini bukti dia Bang. Saya betul support Abang. Tapi Abang janganlah tanduk ke corner flat Bang. Jauh sangat gol ke corner flat Bang. Orang ingat Abang defend. Tahu, saya tahu Abang boleh buat malam ni. Saya wish luck lah untuk Abang. And kepada Abang Liridon, saya tahu Abang nak masuk TV je, bukan nak main sangat pun. Tapi tak apalah. Saya wish luck kepada semua. All the best malam ni, Harimau Malaya.